kita akan start, semua boleh dengar? Boleh. So hari ni kita masih lagi soalan esei kita, soalan kesukaan kita ni, section B dengan section C. Hari ni saya ambil trial SBP 2015 tajuk electronics. Maybe fresh lagi lah dalam minda-minda apa semua ni konsep electronics ni. So kita tengok dia mesti ada dua gambar. Sebab apa kena ada dua gambar? Nak compare. Sebab lagi kita nak compare. Diagram 10.1 and 10.2 show two identical cathode ray tube. Okey, dia kata kat sini identical. Maksudnya sama lah dua ni. Apa kita nak compare kan? Maksudnya ada lah tu. Lagi kita tengok apa benda dia suruh compare kan. Dia kata kat situ identical. Identical, mana pen pun. Okay, identical. Maksud benda yang sama, tapi akan ubah lah, ada benda yang berubah lagi. Okay, soalan knowledge, jangan salah. Soalan apa? What is the meaning of cathode ray? Definition. Cathode ray. Maksud apa? Definition dia, siapa boleh ingat? A beam of high speed electrons in vacuum. Beam of high high speed electrons in vacuum. Vacuum, okay, good. So, maka mesti kena tepat dia punya definition dia. Boleh buat ayat macam ni juga. A beam of electrons move high speed in vacuum pun boleh. Okay, B. By using diagram 10.1 and 10.2, compare. Okay, soalan conceptualizing. Compare ada berapa markah? Relationship ada berapa markah? Siapa ingat? Compare berapa markah? Relationship berapa markah? Compare 4. Compare 3 markah. Relationship 2 markah. 2 markah. Ingat, compare kena ada 3, relationship kena ada 2, baru cukup 5. So, kalau dia bagi dalam bentuk perenggan macam ni, maka hampa kena carilah dia suruh compare apa. Kena gariskan dan nomborkan, baru cukup 5. Okay, compare the value of voltage supply. Value of voltage supply nombor 1. Strength of electric field between metal plates nombor 2. Deflection cathode ray nombor 3. Okey. 3. 3 compare. Maksudnya lagi 2 adalah relationship. Relate value of voltage supply dengan strength of electric field nombor 4. To make deduction. Okey, deduction ni pun sama macam relate lah. Kadang-kadang dia suruh buat formula deduction ni. Kadang-kadang soalan masih lagi tanya relationship walaupun deduction lah. So, apa benda dia suruh? Deduct strength of electric field dengan deflection of cathode ray. So, nombor 5 isi. So, saya tulis kat bawah ni. D. Point yang pertama, dash yang pertama, value of voltage. Value of voltage supply. Okay, kita kena tengok gambar. Dua titik tinggi, gambar siapa yang paling tinggi ataupun paling rendah. Tengok voltage supply 10.1 dengan 10.2. Siapa besar? 10.2. 10.2, okey. Saya suka buat ayat 10.1 dulu, maka 10.1 lower lah. 10.1 less than 10.2. Okey, boleh? Ayat pertama ni. Boleh. Next, strength of electric field. Strength of electric field. Okay, siapa besar? 10.2. 10.2. Maka masih lagi 10.1 lower lah. 10.1 lower. Next, deflection. Deflection of the cathode ray. Okay, tengok siapa nampak.
10.2 ni terpesong dia dekat sini. 10.1 dia dekat bawah sikit. Apa lagi besar? 10.2. Okey, dah habis 3 markah kompleks. Markah seterusnya adalah relationship. So relationship between strength of electricity. So apa tengok yang bahagian voltage dengan strength of electricity. Okay, so kita tengok bahagian yang voltage dengan strength of magnetic field sahaja. Okay, apa yang perasan? Sama arah ke berbeza arah? Sama arah, maka directly proportional, maka kena buat higher. So the higher the voltage supply, higher the higher the strength of electric field. Okay, magnetic field. Electric field. Ah, electric field. Ah, jangan ada buat salah lah yang ni. Electric field. Okay, next deduce strength dengan deflection. Kita tengok strength dengan deflection pula. Strength, deflection. Sama arah, berbeza arah? Sama. Arah higher lagi lah. The higher the strength of electric field, the greater ataupun the bigger the deflection of cathode B. Okay, boleh? Boleh. Ni 5 markah, jangan duk buat spoil. Kena bagi betul semua. Okay, boleh ha? 5 markah free ni nak bagi ni bukan senang. Nak dapat 1 markah ingat senang ke? Ya. Yeah. 5 markah free. Hampa tak perlu nak hafal apa pun. Hampa tengok gambar saja. Compare je gambar tu. Ni Cikgu Suriati cakap soalan ni adalah soalan makcik. Apa? Soalan makcik bawang lah kan. Kalau dia duduk kat jiran tu, dia tengok jiran dia tu pakai kereta besar sikit. Ha, dia compare lah kan. Itu soalan makcik apa? Makcik bawang. Cikgu Suriati lah cakap. Okay. E, soalan C ni apa? Soalan apa? Explain. Explain sebab 4 markah. 4 markah. Markah berapa isi? 5. 4 dan lebih. Isi yang kita kena tulis walaupun minimum 4, tapi 5 sebab apa kita kena buat 5? Supaya cara kita kalau ada salah. Backup kalau salah satu salahlah ayat kita tu salah. Okay, jom kita tengok apa benda dia suruh explain ni. Diagram 10.3 shows a shadow is formed. Shadow on fluorescent screen of a multi-cross tube. Okay, so ada shadow kat sini. Explain how the shadow produced. Okay, explain how the shadow produced by cathode ray on the fluorescent screen. So macam mana ada gambar ni, gambar dekat fluorescent screen ni. Ada shadow, bayang-bayang lah, hitam. Nalim hijau tapi ada hitam. Bayang-bayang hitam tu. Okay, so ada 5 benda kita kena cakap. Start kita mesti daripada ketok. Nombor 1, anode nombor 2, notice cross nombor 3, fluorescent nombor 4 dan nombor 5 kita ulang balik soalan kita tu, result dia. Kena ubah sikit lah ayat dia tu. Ubah, kita kena ubah sikit lah. Okay, start. Cathode is heated. And emits electrons through what process? Thermionic emission. Thermionic
Emission. Lepas tu apa boleh buat lah kat sini, heat energy converted tu kinetic energy. Tak perlu bubuh pun tak apa. Buat awang kata apa, dia punya kurungan. Okay, next. Dekat anode, so cathode ray. Ataupun elektron pun boleh. Accelerated by anode. By anode. Ataupun moving towards anode pun boleh. Sebab anode positif. Cathode ray atau elektron negatif. Negatif attracted to anode. Konsep. Konsep kita, cathode ray move in straight line. Dia ada banyak ciri. Tapi ciri ni yang terpilih sebagai konsep kita. Okay. Next, conclusion. Cathode ray block by mouthpiece cross. Mana ni mouthpiece cross? Cross tube. Tapi ada yang tak block kan? Yang tak block tu hit the fluorescent strip. And the rest ataupun some of it is hit the fluorescent screen. Okay, result dia produce shadow on the fluorescent screen on the fluorescent screen as kinetic energy converted to light energy. Okay, boleh? Boleh. Okay. 5 markah, 4 markah, 5 isi lah kita buat extra. Harap-harap semua kenal lah, tapi kalau semua kenal pun pemeriksa tu kena bagi 4 jugalah. Dia akan tulis macam ni dekat tepi example tu. 5/4, tapi dia bukan ambil 4 markah lah. Dalam skema jawapan nanti dalam SPM tu ada banyak lagi ayat sebenarnya. Dia maybe dia bagi 8 ataupun 10, saya pernah tengok 10 isi, tapi 4 yang terpilih lah. Tengok kena tak yang mana-mana. Nampak tulis je. Nak tulis lebih daripada 5 pun boleh. Tapi malangnya kita tak cukup masa lah nak tulis lebih daripada 5. Termasuk tulis 5. Okay, next soalan B. Amin wishes to design a fire control system for his office. Okay, so soalan ni tentang apa ni? Soalan tanya apa ni? Jenis apa ni soalan dia? So kita buat apa ni? Alam. Memanglah alam, tapi jenis soalan tadi soalan conceptualizing, soalan explanation, soalan B ni? Oh, apa? Design. Yalah, design ni apa ayat dia ni? Soalan jenis modification. Ada perkataan design tu maksudnya modification lah. Modification. So Ami wishes to design a fire control system. Okay, fire control system. Device X. Kita tak tahulah device X tu apa, tapi dia activate alert signal when smoke is detected or temperature high. Device X ni ada perkataan or. The fire extinguisher pula. Fire extinguisher will only activated when there is smoke and kali ni and temperature high. Okay. The fire extinguisher needs 240 volt current alternating current supply. Okay. Tu fire extinguisher punya keperluan dia. Okay. So
So jangan skip ayat ni. Aku baca lah macam mana. Aku rasa malas lah. Aku baca lah. Sila lah baca. Okay. In order to design the fire control system, Amin needs to construct a truth table. Okay. The operation of control system is as follow. Kalau ada asap, logik dia satu. Kalau ada asap, kosong. Kalau high temperature, logik dia satu. Kalau low, kosong. Fire extinguisher on, logik satu. Device X on, logik satu. Satu. So yang high input, low input ni kita tak payah tengok pun tak apa lah. Yang penting kita nak tahu one tu maksud dia apa. Apa dia punya physical condition dia. Physical condition. Okay. Dia apa, dia panas ke, dia sejuk ke. Tapi ini dah bagi tahu lah, satu asap, satu panas. Okay, lepas tu dia buatlah through table. Okay, kita ada input kita. Input dengan output. Output device X ni dengan fire extinguisher. Device X kata tadi dia on bila ada asap atau temperature high. So dia ni all, dia all. Fire extinguisher pula bila ada asap dan temperature high. Maka dia end. Okay, boleh? Boleh. Keyword daripada soalan. Kalau tak baca memang tak tahu. Okay, so end darab ke bahagi? Okay, darab ke bahagi. Darab ke tambah? Darab. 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 Or? Tambah. Tambah. Okay, so tengok chat. Betul tak kita punya or dengan end? Kosong dengan kosong, ni memang betul lah. Tambah ke darab tu semua kosong. Okay, yang bawah kosong tambah satu dapat satu. Kosong darab satu dapat kosong. Kosong. Satu tambah kosong dapat satu. Satu darab kosong, kosong. Kosong. Satu tambah satu, satu. Satu darab satu, satu. Okay, satu. Betul lah. Kita punya yeah. All dengan end tu. So, apa boleh dengan selamatnya menjawab. Okay, by using the truth table, help Amin. Siapa nak help Amin? Kita lah. Help Amin tu. Help Amin to design fire control system. State and explain suggestion how you would design the fire control system based on the following aspect. Okay, sebelum kita go through aspect, soalan modification, kena ada berapa isi? 5. 5 isi 10 markah. Markah. Kita check tengok betul tak ada 5 isi. Sebab saya tengok sini ada 4 je dash. Haa, maybe kena ada satu extra paper kan. Jadi kita baca satu-satu. Type of logic gates used to activate device X and fire extinguisher. So ada 2 lah logic gate kat sini. So ada 2 isi lah. Satu dengan nombor 2. Selamat dah kita. Necessary components in the circuit. Okay, necessary component untuk fire extinguisher function. Nombor 3. Alert signal device required. Nombor 4. Last kali electronic component to detect heat. Nombor 5. Akhirnya ada juga 5 walaupun dia buat 4 dash. Okay, boleh? Boleh. Okay, nak jawab macam mana? Nak kena buat apa? Jadual. Oh, jadual. Jangan malas. Buatlah. Buat kotak-kotak. Buat jadual. Tapi yang pun buat cantik-cantik lah. Buatlah sebesar mana pun. Kertas soalan tu dia bagi buku tau. Dalam exam. Tapi dekat exam kat mata kita tak lah. Kotak SPM nanti. Dia bagi buku jawapan. Dah stapler siap-siap dah lah. Cuma ada bulat kat sini. Dia bagi buku jawapan ni 20 muka surat tak silap saya. 20 muka surat buku jawapan. Tebal. Nak jawab esei pun berapa line je sebenarnya. Betul tak? Betul. Maka aku gunalah sebaik-baiknya. Buat macam ni. Satu muka surat ni. Satu soalan je ke apa ke. Soalan A je ke. Ha. Lepas tu ni soalan B pula. Lepas tu buka muka surat soalan C. Soalan D. Macam tu lah. Ataupun kalau kau rajin jawab je semua soalan esei tu. Tak payah pilih. Kalau kau rajin lah. Saya rasa saya tak ada masa nak jawab semua kan. Okay, aspek. Lepas tu soalan esei yang modification aku buat satu muka surat. Penuh. Cukup lah. Modification. Jangan dok orang kata apa. Jimat petah tak payah. Lala kertas ni semua.
lalah kertas hampa tu nanti, simpan satu tahun je. Lepas tu mereka bakar. So tak payah nak mengatakan apa, jimat-jimat ke apa ke. Hampa guna je kertas hampa tu. Even kertas pipitri hampa pun dah tak ada tu. Bakar. Bakar tu. Recycle. Recycle bakar tu pun. Dilupus orang panggil type of logic gate. Logic gate for device set. Okay, kita nak or. Reason dia to activate when there is smoke or high temperature. Detected. Okay, clear. Yeah. Next, type of logic gate for the fire extinguisher. Kita nak end. To activate when there is smoke and high temperature. High temperature. Tenang je. Okay, lepas tu apa tu komponen yang necessary in the circuit. Components in the circuit. In the circuit. Fire to or fire extinguisher. To function. Okey, apa benda? Nama dia adalah relay switch. Relay switch. Sebab apa? To switch on secondary circuit which require I sebab fire extinguisher tadi dia sebut dia kena guna 240 volt AC. OR gate dengan AND gate adalah transistor dia sebenarnya, benda dalam tu. Maka transistor tak boleh high voltage, dia smaller voltage. Maka separate circuit lah, kita perlukan primary circuit dengan secondary circuit. Primary circuit ada OR gate dengan AND gate ni, secondary circuit ada fire extinguisher. Maka nak connect antara primary dengan secondary adalah relay switch. Okey, boleh? Boleh. Okay, setiap kali kalau nampak higher voltage ke apa ke kan, benda yang bukan elektronik lah, macam fire extinguisher ke, motor ke, apa lagi, alam ke kan, benda-benda yang besar lah, benda-benda elektrik besar, maka kena guna relay switch. Okey. Next adalah electronic component kan. Electronic component to detect heat. Betul lah. Kau tertinggal. Tertinggal. Alert signal device. Alert signal device. So apa benda kita nak alert ni? Macam mana kita nak alert? Kita letak thermistor. Ada pula thermistor. Alarm atau buzzer. Macam mana thermistor boleh bagi orang tu sedap dah ada kebakaran? Dia kena bunyi lah baru sedap kan. So alarm, so to produce sound, loud sound. Produce loud sound so that to one people.
Tak boleh kata to alert people, nanti saling soalan. So tak boleh cakap benda lain lah. To warn people, to apa, to make people realize apa-apa lah. So alarm buzzer ni kadang-kadang dia ada orang kata apa, kekurangan juga sebenarnya. Kalau orang tu pekak kan, tak boleh dengar ni, betul tak? So selalunya mereka kena tambah lampu jugalah supaya dia orang kata apa, sama rata lah. Orang pekak boleh, orang buta pun boleh. Okay, last kali electronic component to detect heat. Ha, ni apa baru jawapan tadi? Apa benda? Thermistor. Ah, ni baru thermistor. Thermistor ni dia tugas dia detect heat je. Dia tak bunyi apa-apa pun. Tak menyala pun tak. So, okay. Reason dia detect heat. Low resistance. When hot. High temperature. And when high temperature. Lepas tu, high resistor. When low temperature. Now, when low temperature. Low temperature. Kita tak boleh cakap detect heat sebab apa? Sebab ada smoke. Sebab ada dalam soalan dah detect heat. So tak boleh kata Mr. Used to detect heat pula kat sini. Ulang balik benda ni. Apa kita punya kata apa? Pemikiran kita kan? Apa kita punya isi kita? So yang tu lah, apa kena fikir juga jawapan lain. Apa salin balik, dia low resistor and high temperature. High resistor and low temperature. Tu ciri-ciri termister lah. Kalau LDR terbalik lah, low resistor and dark, high resistor and bright. Terbalik apa? Low resistor and bright, high resistor and dark. So yang ni adalah soalan elektronik. So what's your opinion? Senang ke susah soalan ni? Senang. Senang. Saya rasa senang sebab straightforward je. Ya, senang. Ikiak reason tu. Reason tu kena senang sangat. Okay. Reason kena berhati-hati. Okay. Explanation, sila susun isi. Konsep apa kena fikir dulu konsep. Sebelum apa buat start next sekarang konsep tu apa fikir dulu. Dia apa kan? Katod ray kan? Dia cakap pasal katod ray. Okey, konsep apa dalam katod ray tu ada banyak. Ciri-ciri salah satunya adalah move in straight line. Kalau soalan tiba-tiba ada magnet. Magnet pula kat sini. Kan? Ada magnet. So konsep apa ni pula? Katod ray can be detect. Deflected by magnetic field. Magnetic field. Tu konsep. Ya. So apa kena pandai lah. Tengok tambah dan pilih konsep yang sesuai. Okay, boleh soalan ni? Boleh. Next, kita tengok section C. Section C soalan radioaktif. Saya ambil tahun 2011, Raya Mara lah. Okay. Diagram 12 shows a patient who is given an injection of radioisotope iodine-131. So tugas dia adalah untuk thyroid. Untuk thyroid cancer ke, thyroid apa imaging ke, guna iodine-131. Sila hafal lah. Kalau dia tanya soalan objektif ke apa nanti. A detector is used to detect activity of the radioactive emission after the injection. Okay, so kita tengok soalan knowledge dia. Soalan knowledge dia adalah what is meant by radioisotope? Definition lah. So apa? Siapa boleh bagi jawapan? Unstable isotope which decay and give out radioactive emission. Unstable isotope tu. Tapi kita kena cakap juga pasal isotope ni. Maksud isotope pun kena cakap juga. So kita mula macam ni. Atom of same element that has the same number of
protons, but different number of neutrons. Ha, lepas tu kau cakap and release ataupun undergoes radioactive decay. Tambah unstable kat depan boleh lah. Unstable atom of same element that has the number of protons but different number of neutrons and undergoes radioactive decay ataupun emits radioactive particles. Contoh emission kau pun boleh lah. Unstable isotope pun rasa saya boleh diterima sebab standard SKM dia lower sikit lah dia punya orang kata apa. Apa ketatkan skema ke tak ketatkan skema tu dia ikut tahun sebenarnya. Tapi kalau lah nasib apa baik diterima lah juga jawapan tu. Okay, B. Explain how iodine-131 is used in hospital to detect the location of the cancer cell. So ni soalan jenis apa? Explain. Explain kat masalah. Berapa isi? 5. Minimum 4 tapi kita kena buat 5 lah. Start dekat sini. Start mesti datang daripada inject dulu. Kita kena inject. Tapi konsep dulu. Kita kena fikir konsep dulu. Sebelum kita start pun. Takut kita salah explain. Konsep dia apa? Konsep dia iodine-131 ni dia release apa punya emission? Beta. Emission. Yang tu konsep dia. Beta. Dia bukan alpha, dia bukan gamma. Dia beta. So baru kita boleh start lah. Mana pen ni? Okay, start. Iodine-131 injected into patient bloodstream. Okay, tu start dia. Next. Iodine-131 circulating. Bergerak lah. Circulating in the bloodstream and accumulated at thyroid. Konsep iodine-131 emits beta particles, gamma ray, beta particles, and detected by beta radiation. Radiation detector. Okay, conclusion dia. Conclusion. Produce ataupun capture image of thyroid on screen. Result dia can detect abnormalities of the location of thyroid on screen. Okay, clear, faham semua ni? Faham. Okay. So iodine ni dia akan berkumpul lah kat thyroid tu, dia ikut bentuk thyroid tu kan. Kalau bentuk dia ramah-ramah, dia ikutlah bentuk ramah-ramah. Lepas tu setiap bahagian dalam thyroid tu akan emit beta particle sebab ada iodine kat situ. Maka dekat skrin nanti nampak macam bentuk ramah-ramah thyroid tu. Okay, boleh. So kalau nampak macam satu bahagian tu besar sikit, maka ada abnormal lipis kita panggil. Ataupun cancer lah dekat tempat tu. Okay, boleh? Boleh. Sebab sifat kanser tu dia suka makan lebih sikit. Itulah. Sebab tu orang kanser tu dia kurus ke apa kan. Sebab semua makanan yang dia makan tu pergi ke tempat kanser tu lah. Sel kanser.
Okey, oksigen semua. Apa dia lemah, badan dia akan lemah. Okey, C. Kita nampak ni berlungkut nombor-nombor ni. Soalan jenis apa ni? Calculation. Ah, calculation. Okay, so the following equation shows the decay of radioactive substance. Okay, apa type of reaction dia ni? Nuclear? Nuclear fission. Fission. Okay. Nuclear fission. Wah, dalam math semua dia bagi dah. Lepas tu dia bagi dah, kita nak convert sekejap, nak tukar macam mana. Ada apa, C pun dah ada sini. Tapi C ni tak semestinya dia bagi dekat soalan. Dia akan letak dekat kawasan formula. Kalau dia tak bagi lah. Sekali dengan value of G. G yang apa? 10, MS negatif 2. Semua ada dekat tempat formula muka soal depan tu. So apa jangan kata apa, panik ke apa ke, apa cari dekat kawasan formula. Okay, boleh. And even kadang-kadang U ni pun dia bagi kat formula juga. Kadang-kadang lah. Tapi selalunya C dengan G tu ada dekat formula. Okay. Apa yang kita suruh kira? What is the mass defect for the radioactive decay? So formula mass defect macam mana? Apa tolak apa? After. After? Before tolak after. Before tolak, after. After. After tu sentiasa kurang. Kan saya dah cerita dah itu. After sentiasa kurang sebab yang apa, baki dia tu jadi apa? Ditukar jadi apa? Energy. Energy. Tu energy. Dia punya konsep dia. Kalau suruh explain 4 markah lah kan. Tapi kita bukan nak explain 4 markah kat sini. Kita nak kira. Okay, kita tolak before dengan after. Mass defect. Kita atas ni lah. M sama dengan. Okay, uranium dulu. Uranium berapa? Uranium 235. Ambil semua nombor, jangan untuk bunda. 235, 04, 39, 25. Neutron, neutron 1.00 8665. Tolak, after dia xenon 139 921 620. Strontium 93 915 367. Dan 2 neutron. 2 neutron tambah 2 darat 1.008665. Okey, kira tengok dalam kalkulator dapat berapa. Tekan nombor elok-elok, double check. Jangan suka-suka je tekan. Tengok nombor tu sebelum tekan sama dengan. Kosong poin. Kosong poin. 1982734. 1982734. 734 unit. Kali U, unit dia. U dulu. U. Kali tu sekejap lagi. Okay, boleh? Dapat tak apa ni? Yang lain dapat ke? Dapat? Dapat, betul. So, baru kita tukar kilogram. Baru darab dengan 1.66. 1.66 darab 10 negatif 27. So, darab 1.66 darab 10 negatif 27 kilogram. So dapat jawapan. Kali 10 negatif 28. Slow 3.9. 3.29. 3.29 133 18
kali 10 negatif 28 kg. 28 kilogram. Okey. Jangan bundar ah. Okey, dah. Boleh? Boleh. Jawapan boleh. Dalam kilogram. Jawapan dalam kilogram sebab 3 markah. Banyaklah pengiraan dia tu. Satu yang pengiraan atas ni dapat 1 markah lah. Lepas tu U darat dengan 1.66 ni 1 markah. 1 markah. Last kali jawapan berserta unit yang betul 1 markah. Okay, number 2 determine the energy produced in joule. So macam mana formula dia? E sama dengan MC square. E equal to MC square. Ha, E equal to MC square. C dah bagi dah. So M tadi kira 3.29133118-10-38. Darab 3.00, darab 10.08 square. Jawapan terakhir sila bundar ya. Kau jawapan 2.96 kali 10 negatif sebelah. 2.96 kali 10 negatif sebelah. Joule. Joule. Okey, dapat semua? Dapat. Okey, so yang ni dapat 1 markah. Jawapan akhir berserta jawab unit yang betul 1 markah. Okey, pengiraan ni saya rasa senang je lah. Betul tak? Apa rasa senang tak pengiraan ni? Senang. Jangan, jangan careless mistake. Pengiraan nak careless mistake tu senang. Tapi dia nasihat dia jangan careless mistake. Okay. Ambil nombor check balik. Betul ke dah masuk semua nombor tu dalam calculator. Okey, soalan yang terakhir, soalan jenis apa ni kalau ada jadual ni? Modification. Ah, modification. Making decision. Modification kita dah jawab dah tadi. So yang seterusnya mesti making decision lah. So as a scientist, you are asked to investigate the characteristic of radioisotopes J, K, L, and N that could be used to detect thickness of paper in paper factory. Okay, so dia bagilah dia punya jadual. Using table 12, describe the characteristic of radioisotope that is suitable to be used in paper thickness detection system. Determine the most suitable radioisotope to be used to detect paper thickness and give your result. So semua ayat ni tak boleh jadi jawapan. Reason. And kita and not use reason as reason. Okay, sebelum kita buat jadual kita, kita kena buat apa dulu? Ranking kita. Ranking. State of matter. So, nombor berapa? Nombor berapa? Kita nak apa? Kita nak? Solid. Solid. Satu, satu. Tiga. Empat. Tiga. Empat. Type of ray. Beta. Mana beta? Satu, satu, tiga, empat. Half life? Paling lama. 12 nombor satu. 12. 5 years nombor dua. Ini pun nombor dua. Nombor empat. Penetrating power? Hai. Hai. Medium. Energy power nak medium. High nombor 2, low nombor 4. So kita total markah yang atas 6. 6. Bawah 8. Okay. L 13. Ini 9. 10. Lah. 10.
9. Kita pilih 9. 9. Ah betul-betul. 5 campur 4 9. So kita akan pilih J. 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 So baru kita buat kita punya jadual kita. So buat jadual. Oh, buat. Identification. Choice. Reason. Yang pertama, state of matter. Choice kita solid. Sebab apa kita nak solid? Easy handle. Easy tu handle. Ataupun does not feel easily. Okay, ada dua jawapan lah. Digalakkan hampa tulis banyak-banyak lah reason dia tu. Okay, lepas state of matter, type of ray. Type of ray kita beta. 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 Can penetrate paper. Okay. Kalau kita pilih alpha langsung tak tembus. Kalau pilih gamma tembus tapi kena kita kita tembus. Kita sekali lah kena tembus kan. Yeah. Okay. Half life. Half life. Long. Long. Reason dia? Long lasting. Long lasting. Ataupun does not need to change. Need to replace frequently. Okay. Change pun boleh lah. Does not need to change frequently. Okay. Last kali. Penetrating. Power. Kita punya jawapan medium. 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 So that not harmful to people. Expose harmful radiation to people. Okay, clear? Clear. Okay, dia boleh tembus paper tapi tak ada lah sampai tembus orang. Okay, so adakah ini je jawapan kita? Tak. Jadi kena buat? Conclusion. Conclusion. Choose J because liquid state beta ray long half life and medium power penetrating power. Okay, clear? Clear. Senang tak soalan ni? Senang. Boleh lah. Dan soalan ni popular lah, soalan detect thickness ni kan popular. Saya cakap apa trial ke, SPM ke, keluar lah lebih kurang macam ni. Jawapan pun lebih kurang macam ni juga. Yang tak keluar lagi saya rasa yang iodine tadi tu, iodine 131 untuk making decision jarang keluar lagi lah. Saya tak pernah nampak lagi lah keluar dalam making decision. Kalau paper thickness lagi satu, nak detect crack konkrit kan, dinding tu ada apa crack ke kebocoran, pipe ke pipe bocor ke, itu selalu sangat keluar. Saya cerita. Dan jawapan dia lebih kurang macam ni lah. Kena pilih solid, beta, long half life, medium penetrating power. Tapi kalau konkrit tu kena high lah. High penetrating power. Apa lagi?
Kalau yang dalam pipe, kebocoran pipe tu hampa kena liquid. Ha, dia tak boleh solid lah, kena liquid sebab kita nak flow. Kalau apa lagi? Nah, tapi selalunya soalan lebih kurang macam ni lah. Dia ubahlah sikit kan, dia punya situation dia tu. Kalau buka paper dia buat cardboard kan, cardboard thickness. Sama lah tu, sama je. Okay, boleh? Boleh. Itu saja untuk hari ni. Silalah continue with your studies ya. Jangan tinggal, jangan malas revision. Kita memang ada buat revision lah setiap apa, bila ada waktu fizik kan, tapi rasa saya tak cukup kalau kita buat online ni. Apa kena practice sendiri. Kena apa, baca lagi. Okay, boleh? Boleh go. So ya, jangan lupa ya tulis malam ni. Jangan dah buat last minute. Buatlah secepat mungkin. Jangan dah buat last minute. Sebab kita takut signal tak kuat lah. Apa lah nanti malam jadi problem pula kan. Buat tadi nanti keluar. Okay, itu saja. Terima kasih. Jumpa lagi. Terima kasih, cikgu. Yeah.